What? Same what? Someone I hear. Who's that? Majlis perkahwinan Dewan Aircon. Kerja CB. Kayu pelan-pelan. Dari ada. Tujuh ya. Pelan-pelan. Okey, kita terus. Bismillahirrahmanirrahim. Hati-hati. Sini banyak anjing. Kayu pelan-pelan. Pelan-pelan, 20 ya, pelan-pelan. Ayo, kayu dia dah. Okay, sahabat-sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayu pada pagi ini. Pagi ini hari Sabtu. Kayu riada. Kesihatan. Okey, jom. Sambung kayu balik. JC Terengganu 2014. 2014. Dah lama. 6 tahun lah. 8 tahun eh. JC 8 tahun. Sentiride Terengganu. 160 kilo eh. 160 kilo. Masa ni otai podium nombor 18 lah. Salah. Jauh sangat. Masa tu masih baru-baru lagi main basikal. Okay. Sahabat, kongsikan like, subscribe dan share. Okey, jom kita kayu. Sambung kayu balik. Santai-santai exercise. Sambil-sambil menikmati keadaan sekeliling. Sebelah pagi. Terapi minda. Cahaya matahari daripada depan. Speed 20 ya, 20-25. Kayu-kayu panaskan badan. Kawasan pasir ya, berhati-hati sahabat-sahabat kalau berkayuh di sini, Sungai Ciram. Laluan trafik tak selamat. Okey, sampai ke depan kita pusing balik. Okey, sahabat-sahabat. Kita telah sampai ke tempat yang dijanjikan, hotel dan resort. Kalau sampai kampungan eh. Sebenarnya kalau orang luar nampak memang terpanjat eh. Ini laluan ke hotel dan resort tersebut. Kawasan dusun depan. Itu laluan masuk daripada jalan utama. Jalan Sungai Redan. Sungai Ciram, Johor. Okey, kita tinjau-tinjau. Okey, jom. Turun ke bawah. Go dia.
semak ni. Sama-sama melihat tembok hotel di kawasan Sungai Tiram. Mestinya orang Sungai Tiram dah mengetahui ataupun di kawasan yang orang Johor ataupun Johor Baru. Okay, selamat datang ke Sawana Hill Resort. Sampai-sampai kayu. Komod ni. Oh dia. Hotel Sawana Hill. Sawah tak nampak. Sandboard. Sawana Hill Resort. Sini ada chalet. Banyak chalet di sebelah kiri dia. Ini banyak gunakan untuk majlis perkahwinan dewan ekon. Dewan ekon Sawana Hill Resort. Dewan dewan terbuka bawah. Dan futsal bawah ada dewan terbuka itu di bawah sekejap itu dewan ekon untuk majlis-majlis rasmi perkahwinan. Bawah sekejap Sawana Hill Resort dewan terbuka. Ini tu outdoor event. Cantik landscape cantik. Boleh hubungi. Nanti saya akan memberikan nombor telefon. Macam di luar negeri Resort dewan ada untuk majlis-majlis rasmi. Ini dewan umbung. Hari ini ada majlis perkahwinan. Majlis perkahwinan. Betul dia. Hey, Haji. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, itu ala-ala hotel. Sawana Resort, Sawana Hill Resort. Yang kita masuk siap. Selamat pagi. Hei kawan, ambil gambar sikit. Oh, ini bangunan lama ni, Sawana Hill ni. Dulu kita pernah kerusus bangunan di sini. Ini bangunan lama ni. Ini rumah jadikan resort, clubhouse. Dan kolam. Ini kolam renang, mini swimming pool. So dia sahabat-sahabat boleh hubungi menginap di Sawana Hill Resort. Sampai-sampai kayuh.
Kita berada di Sawana Hill Resort, Jalan Sungai Redan, Tiram, Johor. Sebab nanti kita akan berikan maklumat-maklumat untuk penginapan bercuti, bercuti di Sawana Hill Resort. Okey, kita sambung lagi. Kayuh, okay, jom. Kayuh, kayuh pagi ni. Kita jumpa homestay. Homestay Doktor. Ha, ni sahabat. Di jalan Jalan Mama Usop. Jalan Mama Usop. Nombor telefon adalah 011-130-14009 017-745-0016. Ada homestay, ada homestay selesa kampung. Yang berhajat boleh hubungi, boleh hubungi. Hubungi terus pemilik. Di Jalan Amat Usop, Sungai Tiram. Boleh, boleh hubungi terus. Kita bantu-bantu. Okey, jom kita kayuh lagi. Jom kita teruskan. Ini lap last dalam setengah kilo. Kita lepas dulu. Baru kita shoot. Sebab depan tu ada bukit. Dua bukit. Okey, kayuh santai-santai jom. Setengah kilometer. Masih kuat, masih kuat. Tak lama tak kayuh. Okay, satu bukit lagi. Ah, tu dia. Ini juga. Sawat-sawat kau sikit-sikan. Like, subscribe dan share. Jangan sama kayuh. Untuk kesihatan.